Okey, boleh nampak skrin yang tengah cikgu share? Boleh ya, Arik. Okey. So, kita masuk bab 5, rangkaian dalam teori graf tingkatan 4. Okey, bab 5. Kita ada 10 bab tak silap. Okey, 10 bab. So, kita berada di pertengahan bab tingkatan 4. Tapi sekarang dah bulan 6 eh. Ha. So kena kejar sikit lah. Okay, so awak tengok dekat sini. Rangkaian sosial. Sekejap eh. Okay, rangkaian sosial. Dalam, kan tajuk kita hari ni rangkaian dalam teori graf kan. So sebenarnya dalam kehidupan seharian. Okay, contoh kita buat rangkaian sosial eh. Bucu tu, okay, kita akan belajar bucu dengan tepi dulu. Bucu tu yang titik, nampak ni? Yang titik di tepi ni bucu. Okay, next kita akan belajar tepi. Tepi ni garisan yang menyambungkan bucu ni dipanggil tepi. So, first thing awak akan belajar bucu dan tepi. Okay, bucu tu titik, tepi tu garisan tepi dia. Okay. Okay, contoh dalam kehidupan seharian. Contoh kita ambil rangkaian sosial eh. Bucu tu, okay. Bucu tu individu, kumpulan atau organisasi. Okay, tepi tu jenis hubungan seperti kawan, rakan sekerja atau keluarga. Okay, boleh faham tak? Boleh. Okay, contoh dalam kelas, contoh kita bayangkan dalam kita dekat PDPR, dekat kelas. Okey, bucu tu contoh individu, siapa nama? Faiz. Lepas tu belakang Faiz, siapa tahu Haikal kot. Depan Haikal, Zarif. So itu bucu-bucu lah. Tepi Faiz sebelah perempuan tu siapa saya tak ingat. Okay, itu semua bucu. Individu yang semua dalam 4H, bucu. Okay, so tepi dia adalah kawan. Tepi dia adalah kawan. Okay, macam cikgu dalam bilik guru blok A tu, okay, bucu adalah semua nama cikgu yang dalam guru, bilik guru blok A. Tepi dia adalah rakan sekerja. Macam itulah. Okay, next kita pergi kepada rangkaian pengangkutan darat. Okay, kalau awak boleh zoom sendiri eh, sebab ni nampak kecil sikit. Kalau satu screen, awak boleh zoom pergi kepada rangkaian pengangkutan darat. Okay, bucu dia kawasan, pekan, bandar atau sesuatu bangunan yang dikaitkan. Okay, tepi dia adalah jalan raya, lebuh raya atau landasan kereta api. Okey, dapat bayang tak? Contohnya apa nama dekat rumah awak kan? Okey, rumah tu buculah. Rumah tu bucu, rumah awak, rumah jiran sebelah, rumah jiran sebelah sampai rumah jiran sebelah depan semua bucu. Okey, tepi dia jalan raya. Okey? Boleh? Boleh tak? Okey, good. Okey, ni zon informasi untuk pengetahuan umum. Okey. Ni berkait dengan tentang COVID-19 punya vaksin eh. Cuba awak tengok. Sistem rangkaian sejuk, cold chain system, ialah sejenis sistem dalam dunia perubatan. Okey, sistem ini berfungsi untuk mengangkut, mengedar dan menyimpan vaksin serta darah dalam julat suhu yang tetap bermula dari tempat asal ke tempat penggunaannya. Okey, sistem rangkaian sejuk. Awak tahu kan vaksin daripada satu tempat ke satu tempat nak, yang nak disuntik tu. Okey, contohnya hari ni 50 orang dia nak suntik. Dia keluarkan vaksin tu 50, pindah ke dekat PWDC contohnya.
Dekat bilik tu, okay. So 50 orang tu mesti kena vaksin. 50 vaksin tu mesti kena habiskan lah. Katakan 40 je yang datang. 10 lagi dia kena cari orang untuk habiskan vaksin tu pada hari yang sama. Okay. So rupanya vaksin kita pun dikira sebagai sistem rangkaian sejuk eh. Sebab dia mesti dalam keadaan sejuk kan. Okay. Okay, itu introduction-nya. Okay, kita boleh tengok buku teks. Okay, boleh nampak eh. Sekejap eh, dia loading sikit. Okay, ni kita dah ajar. Okay. Okay, yang ini okay. Tata tanda graf merupakan set pasangan tertib iaitu G sama dengan V, E dengan keadaan V ialah titik bucu, okay. E ialah tepi. Okay. Okay, sebenarnya kita nak tahu, nak tengok ni apakah yang anda faham tentang graf mudah. Okay, ni saya tak baca lagi. Okay, darjah D ialah bilangan tepi yang mengaitkan dua bucu. Okey, bilangan darjah satu graf ialah dua kali bilangan tepi. Okey, ni kena salin sikit rumus dia. Okey, salin dulu eh. Boleh tak salin? Boleh. Boleh. Okey. Awak salin ni, V ialah bintik atau bucu. Sekejap, pergi dekat slide. V ialah apa? Bintik atau bucu. Okay, lagi. E set tepi atau bucu. Lagi. Ni ialah set tepi atau garis. Set tepi atau garis atau yang menghubungkan sepasang bucu. Garis yang menghubungkan sepasang bucu. Okay. Okay, next. Okay, ni. Darjah D ialah bilangan tepi yang mengaitkan dua bucu. Okay. Dia mengaitkan dua bucu. Darjah D ni. Salin dulu. Darjah. Apa tadi? Tau D. Okay, ialah bilangan tepi yang mengaitkan dua bucu. Bilangan tepi yang mengaitkan dua bucu. Okay. Kenapa senyap ni? Sekejap. Cikgu tak boleh senyap ni. Okay. Ini formula boleh salin jumlah DV. Okey, cikgu sniping ni boleh tak? Sekejap. Jumlah DV. Jumlah DV sama dengan 2E. Boleh salin nampak eh? Jumlah DV sama dengan 2E. V tu, V kecil tu mesti ahli kepada V besar. Tak apa lah, itu tak faham pun tak apa. Yang penting jumlah DV sama dengan 2E.
Okey, boleh. Jumlah DV sama dengan 2E. So, V ialah bintik, E ialah tepi. Okey, D ialah darjah atau D ialah bilangan tepi yang mengaitkan dua bucu. Okey, formula D adalah jumlah DV. Okey, jumlah DV sama dengan 2E. Okey. Boleh saya teruskan? Boleh. Okey. Okey, tengok eh. Okey, graf mudah. Apa yang dikatakan dengan graf mudah? Graf yang tidak mengandungi gelung atau berbilang tepi. Okey, salin dulu. Graf mudah. Okey, graf mudah. Graf yang tidak mengandungi gelung atau berbilang tepi. Tidak mengandungi gelung. Lepas tu, ia tidak mengandungi berbilang tepi. Berbilang tepi. Okey. Bilangan darjah ialah 2 kali bilangan tepi. Bilangan darjah ialah 2 kali bilangan tepi. Okey. Okey, tengok contoh satu. Okey, berdasarkan graf mudah di sebelah, tentukan V dan NV, E dan NE dan bilangan darjah. Okey. V, okey, ni graf mudah eh. Tadi graf mudah dia tak mengandungi gelung atau berbilang tepi. Gelung tu yang macam gelung, okey, ni contoh bucu, ni bucu, okey, ni gelung. Ni gelung. Ha, ni dipanggil gelung. Okey. Ha, berbilang tepi ni macam ni. Kan tadi ada satu garis kan, ada lagi satu garis. Ha, ni tepi je. Yang ni berbilang tepi. Ada dua garis yang menghubungkan bucu tu. Itu dipanggil berbilang tepi. Gelung dia bentuk bulat. Bilangan tepi ni dia bentuk macam kantar eh. Okay. Okay, so berdasarkan graf mudah di sebelah, tentukan V dengan MV. V tadi apa? Vertex. V ni kalau dalam bahasa Inggeris dipanggil vertex. Bucu lah. So ada berapa bucu dekat sini? Cuba tengok penyelesaian dia. Satu. Okay. Ni satu. Dua. Tiga, empat, lima dengan enam. Lepas tu kena buat tata tanda set. Ni, buka dengan tutup. Boleh? Boleh faham tak? Nak tulis ke? Tak payah lah eh. Dalam buku teks ada ni. Okey, NV, okey, bilangan V. Okey, ada berapa bilangan V? Tadi ada berapa? 6 kan? 1 2 3 4 5 6, so ada 6 bucu. Okey, E. E ni apa? Tepi. H. Dalam bahasa Inggerisnya E ni stand for H. Okey, tepi dia awak tengok eh. Macam mana dia nak tulis tepi dia? Okey, cikgu buat warna lain. Hijau. Okey. Okey, E dia sebut 1 2 ni. Okey, maksudnya tepi 1 2 ni lah ni. Yang ni. Ni tepi dia.
Okay, yang menghubungkan bucu dia adalah 1, 2. Tata tanda set buka kena tutup dan kena letak dalam bracket. 1, 5. Okay, ni. Okay. Kemudian 2, 3. Okay, yang ni. 2, 4. Okay, 3, 4. 4, 5. 5, 6. Okay. So, N, E. Okay, ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boleh? Okay. Yang ni awak tengoklah kat ni ada zon informasi ni. Tepi untuk pasangan bucu 1, 2 adalah sama dengan pasangan bucu 2, 1. So tak ada masalah kalau awak nak tulis 2, 1 pun boleh, 1, 1, 2 pun boleh. Okay, so, tadi dah belajar V, vertex, dah belajar bilangan V, NV, dah belajar H iaitu tepi dan dah belajar NE, bilangan tepi. Okay, sekarang kita pergi pada bilangan darjah. Okay, bilangan darjah. Formula dia tadi cikgu dah bagi kan, jumlah DV sama dengan 2E. Okay, sebut semua jumlah DV. Jumlah DV. Buka mic semua, jumlah DV sama dengan? Sama dengan 2E. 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 Okay. Nur Atira sebut. Lagi sekali, formula darjah. Jumlah DV sama okay dengan 2E. Okay, bagus. Okay, next. Cuba tengok macam mana kita gunakan rumus tu, kita just masukkan nilai eh. Okay, jumlah DV sama dengan 2E. Okay, kita nak cari bilangan darjah. So, 2 ni saling je balik, E yang kita masukkan. E tadi, awak tengok. Kita masukkan tu 7. Okay, so 2 kali 7, 14. Okay, ini rumus dia. Okay. Ada, ini formula macam mana datangnya 14. Okay, kita tengok. Kita tengok faham dulu eh. Okay, D1, darjah pertama. Okay, ni awak kena, cikgu buat warna lain eh. Okey, warna merah. Okey, awak tengok nombor satu. Nombor satu. Eh. Okey, dekat nombor satu, ada berapa tepi yang menghubungkan nombor satu? Sini dengan sini kan? So, dua. That's why dia tulis dua ni. Okey. Darjah dua. Okey, tengok dekat sini. Nombor dua. Ada berapa tepi yang menghubungkan dua? Okay, satu, dua dan tiga. Tu yang datangnya tiga tu. Okay, so darjah tiga. Ada berapa garis yang menghubungkan darjah tiga? Dua. Ah, pandai. Sebaik ada yang menyaut. Okay, D empat. Satu, dua, tiga. Tiga kan? Okay, D lima. Berapa sayang? Tiga. Ah, tiga. Okey. Okay, D enam? Satu. Ah, satu je yang menghubungkan tepi satu dia. So, tambah ni semua tu yang dapat 14 tu. Ah, senang kan? Senang. Ah. Senang. So, ingatlah formula D apa dia? Formula D apa dia? Jumlah DV, formula dia apa? DV sama dengan 2. Ah, jumlah DV sama dengan 2E. E, E. Ah. Okay.
Okey, tak jadi contoh lagi tak? Okey, cikgu kan nak buat gerah mudah je hari ni. Okey, tengok eh. Contoh dua. Kita sampai pukul 1:30 eh. Okey. Sekejap, nanti awak buat kuizi. Nyatakan bilangan bucu tepi dan darjah bagi gerah mudah berikut. Okey, bilangan bucu. Oh, dia suruh bilangan bucu. Maksudnya V. Tepi ni dia nak H. Dia nak darjah, dia nak D. Bagi gerah mudah. Okey, gerah mudah ni dia tak ada gelung dan dia tak ada berbilang tepi. Okey, so penyelesaiannya bucu dia ada berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 bucu. Boleh? Okey, tepi dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tepi pun ada 7. Okey, darjah. Darjah, ingatlah formula jumlah DV. Okey, sama dengan 2E. E tadi berapa? EH kan? 2 kali 7. So, dapat 14. Okey, boleh? Okey. Kita tengok buku versatile boleh tak? Sikit-sikit. Cikgu nak awak buat kan? Awak mengantuk. Awak tengok saya je buat. Buku versatile A pula eh. Buku versatile A. Muka surat. Muka surat. Muka surat 35. Okey, nombor 1. Pada setiap graf tersebut tentukan V dengan NV. Okey, lepas tu. Okey, awak buat nombor 1. Soalan nombor 1 tu yang A, cari V dengan NV. Kemudian cari E dengan NE. Kemudian cari bilangan darjah untuk A sahaja. Boleh? Okey. Kemudian muka surat 36. Diberi dua graf berbilang tepi dan graf. Oh, ini bukan. Just nombor 1 saja. Tipi 1 je hari ni awak belajar. Okay, boleh buat sekarang. Nanti cikgu pin eh. Nak tengok jalan kira. Cikgu nak awak buat nombor 1A je. Tapi 1A tu ada kena buat V dengan NV, kena buat E dengan NE, kena buat bilangan darjah.